Assalamualaikum dan hai semua Yang dihormati pesyarah iaitu Ustaz Iqbal Yang dikasihi rakan-rakan sekalian Hari ini kita ingin membincangkan tentang seorang sejarawan yang amat penting dalam sejarah iaitu Ibn Khaldun Sebelum mendalami tentang sejarah Ibn Khaldun Lebih baiklah saya memperkenalkan ahli kumpulan saya terlebih dahulu Kerana tak kenal maka tak cinta Yang pertama Aina Yang kedua Farah Yang ketiga saya sendiri Fawaz yang keempat Bilkis dan yang kelima Sakina. Dalam pembentangan ini, kami akan membentangkan tentang bio data, konsep pendidikan, tokoh lain yang dipengaruhi Ibnu Khaldun, fakta menarik dan nilai pengajaran. Jadi, mari kita mulakan. Pertama sekali, saya akan kongsikan sedikit tentang bio data tokoh iaitu Ibnu Khaldun. Nama penuh beliau ialah Abdul Rahman bin Muhammad bin Khaldun Al-Hadrami Beliau dilahirkan pada tahun 1332 Masihi di Tunis Afrika Utara dan meninggal dunia pada tahun 1406 Masihi di Kahira, Mesir Ibn Khaldun merupakan seorang ilmuwan Islam yang terkenal dan dikenali sebagai bapa sosiologi moden. Bidang kepakaran beliau meliputi sejarah, politik, ekonomi dan pendidikan Sepanjang hayatnya beliau pernah berkhidmat sebagai sarjana, hakim, diplomat dan juga penulis. Karya agung beliau yang paling terkenal ialah Al-Muqaddimah yang membincangkan tentang sejarah, masyarakat serta perkembangan tamadun manusia. Antara sumbangan utama beliau ialah memperkenalkan konsep umran dan teori asabiah yang menjadi asas penting dalam kajian sosiologi dan peradaban. Seterusnya, saya akan kongsikan konsep dan pendidikan. Menurut Ibn Khaldun, tujuan pendidikan bukan sekadar untuk memperoleh ilmu, tetapi untuk membentuk akhlak, pemikiran dan peranan manusia dalam membangunkan masyarakat. Beliau menekankan bahawa ilmu harus membawa kepada kefahaman dan bukan hanya hafalan semata-mata. Dalam demokadimah, Ibnu Khaldun membahagikan ilmu kepada dua iaitu ilmu naqliyah, ilmu wahyu seperti al-Quran dan hadis serta ilmu aqliyah iaitu ilmu yang lahir daripada akal seperti sains, matematik dan falsafah. Kedua-dua ilmu ini saling melengkapi bagi melahirkan insan seimbang dari segi rohani dan intelektual. Beliau juga menegaskan bahawa kemajuan sesuatu masyarakat bergantung pada pendidikan kerana apabila ilmu berkembang maka tamadun turut berkembang maju. Seterusnya, tokoh-tokoh lain yang dipengaruhi oleh Ibn Khaldun. Tokoh-tokoh terkemuka dalam Akademia Barat mendapat inspirasi daripada karya Ibn Khaldun. Pengaruhnya jelas dalam tulisan ahli sosiologi seperti Emil Durkheim dan Max Weber. Kajian Durkheim tentang kesepaduan sosial mempunyai persamaan dengan teori Ibn Khaldun tentang konsep asabiah. Manakala Max Weber pula mendapat inspirasi daripada kajian Ibn Khaldun tentang sorak kitaran dalam tamadun untuk konsepnya tentang perubahan sosial. Seterusnya, fakta menarik tokoh Ibn Khaldun. Beliau pernah dipenjara sebanyak dua kali. Ibn Khaldun melalui pelbagai cabaran dan ujian sepanjang hidupnya termasuklah pernah dipenjara selama 2 tahun oleh sultannya sendiri atas kecurigaan bahawa beliau tergolong antara ahli konspirasi atau menyertai aktiviti pemberontakan terhadap kerajaan ketika itu. Yang kedua, beliau merupakan Hafiz Cili. Ibnu Khaldun amatlah terkenal dengan kepintarannya tetapi adakah anda tahu bahawa beliau telah berjaya menghafal Al-Quran sejak kecil lagi? Ini membuktikan kecerdasan otaknya bermula dari awal lagi dan beliau juga mahir menguasai ilmu falsafah, matematik, ekonomi dan serta hadis di usia belasan tahun. Yang ketiga, teori kitaran peradaban. Ibn Khaldun merupakan pelopor kepada teori kitaran peradaban yang masih relevan digunakan sehingga ke hari ini di era moden. Teori ini menyatakan tentang tiga fasa dalam sesebuah kerajaan iaitu fasa permulaan di mana negara mula berkembang Fasa keemasan di mana negara maju dalam ekonomi, ilmu dan budaya dan terakhir fasa kemerosotan iaitu tamadun runtuh tiba kelemahan pemimpin dan kemalasan rakyat Fakta menarik tokoh yang keempat Beliau merupakan bapa pengajian moden Tokoh ini salah seorang figura utama dalam pembangunan zaman abad ke-14. Beliau dikenali dengan pelbagai gelaran bapa kerana banyak cabang pengajian moden yang wujud atas ideologi daripadanya termasuklah bapa pengajian sosiologi iaitu pengajian tentang masyarakat umum dan bapa ekonomi iaitu pengajian kewangan dan perdagangan. Seterusnya, yang kelima, beliau merupakan anak yatim piatu. Ibnu Khaldun telah menulis akta bagi biografinya sendiri dengan eh? cerita tentang dan cabaran yang dilalui ini. Dilakini, eh? Walaupun kematian ibu bapa di usia remaja lagi, tidak memutuskan usaha ibu Khaldun untuk terus cepat dan bisa menuntut ini. Kedua ibu bapanya melalui maut ini tamu itu kemudian akibat virus plak yang merupakan pandemik pada zaman tersebut. Dan yang terakhir, keluarga politik. Ibnu Khaldun terkenal juga sebagai ahli politik. Tetapi sebenarnya keluarga politik itu rasanya merupakan ahli politik. Kejayaannya terlalu pada umur 20 tahun lalu dengan menjadi penulis ayat penanaran yang menarik bagi berkenalasi kerajaan di Indonesia. Sepanjang kejayaannya, banyak negara yang menggunakan khidmatnya termasuk bahasa Spanyol dan Algeria. Namun begitu beliau berhenti dari politik setelah puluhan tahun bekerja politik untuk terus fokus dalam penulisan karya karyanya seperti ini. Yang terakhir, nilai dan pengajaran yang boleh dipelajari oleh Ibn Khaldun ialah Pertama, cinta kepada ilmu dan pendidikan Nilai ini mengajar kita supaya menghargai ilmu serta berusaha menambah pengetahuan kerana ilmu dapat membimbing kita ke arah kejayaan. Yang kedua, ketekunan dan tidak mudah berputus asa. Walaupun Ibn Khaldun menghadapi pelbagai cabaran seperti kehilangan keluarga, dituduh dan dipenjara, beliau tetap tabah meneruskan kehidupannya dan tidak mudah menyerah kalah apabila berdepan dengan kesusahan hidup. Yang ketiga, perpaduan dan kerjasama dalam kalangan masyarakat diutamakan. Beliau menegaskan bahawa sesebuah bangsa hanya akan kuat dan berjaya jika wujud semangat bersatu padu dan tolong-menolong antara satu sama lain. Yang terakhir, keadilan dalam kepimpinan. Tindak halde menekankan pentingnya keadilan sebagai asas pemerintahan yang baik. Beliau percaya bahawa ketidakadilan akan membawa kepada kejatuhan sesebuah kerajaan. Oleh itu, pengajarannya ialah seseorang pemimpin perlu adil, amanah dan bertanggungjawab terhadap rakyat agar kesejahteraan dapat dikekalkan. Itu sahaja pembentangan kami dari kumpulan dua mengenai tokoh Islam Ibn Khaldun. Terima kasih.